Eh, Poji, kenapa you sekarang hari-hari tak semangat macam tu? Hai, Warden, saya sangat sedih lah sekarang. Eh, you muda lagi kan? Sedih apa? Tasha yang tak cantik tu pun tak nak dekat saya. Saya ni betul-betul tak guna lah. Dekat dunia ni lagi ramai perempuan yang bagus. Apa saya tak boleh lupakan dia? Poji, jangan bimbanglah. Saya akan rekomen satu perempuan lebih baik untuk awak. Eh, Warden, you jangan tipu saya tau. Hai, Warden, saya dah sampai. Tengok, baru cakap sudah sampai. Ini Iza, ini Poji. Tengok, Poji ni lagi teruk daripada semalam Awi tu. Betul lah Warden, you tak tipu I lah. Tengok, saya sudah cakap, you tak compare, you mana tahu yang mana satu lebih bagus. Kalau you tak pilih Abang Awi, you hanya boleh pilih Poji macam ni punya center saja. Warden, kalau macam ni, I pilih Abang Awi yang semalam je lah. Macam ni baru betul. Jom, saya bawa you pergi jumpa Abang Awi. Terima kasih.